Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang. Selamat petang kepada rakan-rakan alam cyber. Rakan-rakan Facebook. Hari kita ada sale. Sale gila-gila bang. Sebiji 300 bang. Sebiji 300. Take away only. No masuk farm. Take away. Biasa makan kat Pizza Hut. PhD ke Pizza Hut delivery kan. Dia ada satu section boleh dine in. Dine in kita boleh makan pizza kat situ. Lagi satu section tarak. Bawa balik. Aduh. Sekali dengan PSU bang. Sekali dengan PSU 300. Sekali dengan PSU 300 untuk home miner only. Untuk home miner only ada sekitar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ada 12 digit bang. Ada 12 digit. Hari ni kita sale. Take away only. Post RM60. Semenanjung 120, Sabah Sarawak. Sebiji berapa? RM300 sahaja. No nego. Harga mati. Boleh tengok. Total ada 12 biji. Total ada 12 biji. Siapa cepat dia dapat. Siapa cepat dia dapat. 300 kau kata mahal lah pun. Empuk dengan PSU ni. Kalau 300 kata mahal, siap PSU bang. PSU ni pun sebiji 2.5 bang. Second. PSU pun sebiji 2.5. Ni kita bagi 300 sebiji PSU. Ada 12 biji. Siapa cepat dia dapat. Siapa cepat dia dapat. Siapa cepat dia dapat. Siapa lambat barang habis macam itu lah. Kita buat sale S9 N-S9 900. Siapa cepat dia dapat. 25 biji, 30 minit, clear. So, ini kita buat sale N-D3. N-D3. Tengok. Siap PSU. Ada 12 biji. Ada 12 biji sahaja. Ada 12 biji sahaja. Cash and carry ataupun direct hantar ke alamat rumah pun boleh. No problem. Seluruh Malaysia kita boleh hantar. Pos laju RM60 untuk Semenanjung, Selangor, Johor, Sabah, Sarawak. Sabah, Sarawak lain cerita. Sabah, Sarawak RM120 untuk shipping. Kalau nak ambil sendiri datang kat ofis pun boleh. Tapi kena lock dulu. Barang ada 12 biji je bang. Rakyat Malaysia ada 32 juta. Siapa cepat dia dapat. Siapa cepat dia dapat. Orang Jawa kata apa? Who fast he get. Who fast he get. Okay, siapa, kawan-kawan yang nak, yang berminat, angkat terus. 300. 300 bang. Barang boleh jalan. Orang Jawa kata running condition. Running condition. So, sale ni tak datang hari-hari bang. Hari tu S9 kita dah buat sale. Hari ni D3 300 bang. 300 sahaja. Siap PSU. PSU ni pun 1, 2.5 bang. Abang boleh survey dekat Mudah, survey dekat Facebook. PSU saja 2.5. Ini kita nak bagi 300 siap Malaysia. Tapi dengan syarat take away macam kita makan kat Pizza Hut. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.